Isu Masjid Al-Aqsa merupakan isu setiap umat Islam tidak kira di mana mereka berada. Pengerusi Majlis Tertinggi untuk Dakwah dan Bantuan Baitul Maqdis, Syekh Ra'id Solah menjelaskan, ini kerana isu Masjid Al-Aqsa terkandung dalam kitab suci Al-Quran. Syekh Ra'id berkata isu Masjid Al-Aqsa tidak sepatutnya hanya menjadi isu rakyat Palestin semata-mata. Al-Masjid Al-Aqsa hiya qadiyat kull muslim fil alam. وقضية كل مسلمة في العالم ليست قضية الشعب الفلسطيني فقط. Beliau turut menegaskan umat Islam seluruh dunia perlu bersama mempertahankan Masjid Al-Aqsa dari dimiliki oleh Israel. Katanya rejim Zionis itu sejak awal berpendapat bahawa tiada nilai bagi Israel jika tiada Baitul Maqdis. Israel juga menganggap tiada nilai Baitul Maqdis tanpa adanya Masjid Al-Aqsa. Syekh Ra'id menjelaskan Israel akan terus berusaha menawan Palestin bagi menjadikannya sebuah negara milik mereka. Katanya langkah pertama yang dilakukan oleh Israel ialah menghalau rakyat Palestin dan memusnahkan apa saja di bumi Palestin termasuk rumah ibadah. Dengan cara tersebut, Israel akan mengolah persetujuan dunia bahawa negara yang mereka masuki tidak berpenghuni. Syekh Ra'id berkata demikian pada satu majlis khas bersama media anjuran Badan Bukan Kerajaan Aman Palestin.